بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Okay, di sini saya nak tunjukkan sesuatu pada anda semua. Okay, so dekat mana boleh tengok dekat sikit. Okay, ini merupakan tangkai yang saya jumpa pada hari ini. Saya dapat daripada dua orang pesakit. Di mana kedua-dua ni mereka pakai sebagai pelindung diri. Okay, saya dapat daripada mahasiswi. Okay, yang ni tali ni betul dikatakan tujuan untuk beri perlindungan daripada terkena sihir. Okay, yang ni pula sama juga fungsi dia, cuma ni tidak dikatakan sebagai sihir. Tapi pada apa-apa pun sekalipun, sebagai umat Islam kita tak boleh pakai benda macam ni. Okay, sebabkan kita nampakkan benda ni syirik. Kita boleh nampak kat sini. Okay, macam mana benda ni. Okay, yang ni pada satu ni, tiga benda ni pada empat benda ni pada seorang pesakit. Yang ni pada seorang pesakit juga. Okay. Sebenarnya apa yang saya nak beritahu pada sekali ini adalah kepada sahabat-sahabat muslimah dan muslimat di luar sana yang masih memakai benda-benda macam ni, saya nasihatkan agar tinggalkan semua benda-benda macam ni. Kerana semua benda-benda ni adalah syirik. Okey. Apa kita sebagai umat Islam tak perlu benda-benda macam ni untuk lindungan daripada jin. Kita sudah ada Al-Quran daripada doa dan bismillah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Seperti mana antara doa-doa yang kita boleh amalkan untuk mohon perlindungan daripada syaitan, seperti yang biasa kita dengar adalah seperti ayat kursi dan tiga kul, kul huwallahu ahad dan kul a'udzu birabbil dan kul a'udzu binnas. Untuk doa-doa daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam pula kita boleh baca bismillahillazi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa fis sama'i wa huwa as-sami'u 'alim. Itu yang paling mudah. Okay, kita lalu kat mana sekalipun, okay, kita lalu kat mana, jalan malam-malam ke, nak start motor ke, okay, nak pergi musafir, amal doa ni. Paling mudah, paling ringkas pun baca bismillahillazi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa fis sama'i wa huwa as-sami'u 'alim. Kalau nak tambah lagi, wala haula wala quwwata illa billahillahi 'aliyyil 'azim. Okay, kita tak perlu benda-benda macam ni. Sebagai umat Islam, kita tak perlu benda-benda macam ni. Okay. Wallahu a'lam. Sekian pada saya.